Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk semua. Terima kasih kerana Bapak menghadirkan diri untuk kita punya training CMMS pada hari ini. Nama saya Hasina binti Abu Ali. Okay, saya berasal dari Kedah. Okay, saya dah 20 tahun bekerja di Nasi Works. Alright, saya graduate daripada UTM dalam Maintenance Management System. Okay, so untuk hari ini saya minta semua untuk isi attendance. Okay, isi nama pada masing-masing. Kita akan keluarkan sijil. So make sure nama semua tulis dalam huruf clear dan huruf besar. Okay, dan juga saya untuk hari pertama. Okay, tanpa membuang masa, saya ingin menjemput semua peserta untuk introduce diri masing-masing. Kita mula dengan orang yang belakang. Dipersilakan. Saya daripada Department. Okey, baik. Terima kasih. Baik, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Haris Zaidi. Boleh panggil saya Haris. Sama juga dengan Farah, Department Departemen. Baik, terima kasih Haris. Maintenance. Okay, seperti yang semua sudah maklum, untuk maintenance management ni dia
planning dan scheduling. Macam mana dia plan kerja-kerja dia. Daripada planning and scheduling, kita akan masuk dalam sistem untuk dijana menjadi order. Ketiga, kita ada asset management and tracking. Dalam asset management and tracking, kita akan register aset, kita akan simpan dia punya history dan juga kita akan create report. Okay, seterusnya kita ada resource management. Resource management ni merangkumi modul employee dan juga administration. Kita kena create user, kita kena assign user kepada accessibility. Okay, dan yang terakhir adalah management report. Untuk management report, pengguna boleh generate sistem daripada generate report daripada sistem ni nanti. Okay, alright, so far ada soalan? Ada ya? Okay, alhamdulillah. Kita akan teruskan. Okay, so dengan adanya sistem CMMS, okay, kita akan boleh organize kita punya kerja. Okay, di dalam sistem CMMS ataupun computerized maintenance management system, each module is related from one module to another module. For example, once you create your work order, you must assign to asset allocation. So dia ada interlink antara one module to other module. Okay, if you create work order, you also can create the select the spare part from the material module. You create the preventive maintenance, the scheduling can integrate to the other module. So each module is related from one module to other module. Okay, that's why dalam sistem ni kita tidak ada function delete. Kita just boleh inactive data tersebut. Sebab kalau kita delete, dia akan ada broken link nanti. That's why kita tak encourage untuk kita delete data daripada backhand ataupun daripada sistem lah. Okay, baik. Okay, di dalam sistem kita, okay, kita ada application command control. Okay, application command control ni juga penting untuk kita tahu supaya bila kita masukkan data, kita akan follow dia punya step tu. Contohnya bila kita nak save sesuatu data, sistem akan tanya, are you sure want to perform this activity? Ataupun are you sure want to save the details? Kita kena klik yes. Kalau kita klik no, sistem akan save data tu. Okay, sama juga dengan button back, reset, exit, clear kalau kita dah buat search dalam kita punya sistem. Okay, ataupun kita nak masukkan data seperti calendar, kita akan ada pop-up calendar punya function supaya kita nak avoid dia punya data entry tu yang tidak sinetas. Contohnya ada orang mungkin dia pilih mandi ya, ada yang pilih dia mandi ya kan. So dengan adanya function calendar ni, semua data tu dia akan sinetas. Okay, alright. Untuk login ke dalam sistem CMMS, okay, untuk login ke dalam sistem CMMS, the important is dia mesti ada username dengan password. Okay, so apa yang kita buat adalah pentadbir sistem dia kena create username dengan password untuk user. Okay, so dalam sistem ni kita bagi cara untuk dia create tu dengan menggunakan number ke, dengan menggunakan dia punya alphabet, dia boleh combine untuk kita create dia punya username dan password. So every user ni dia mesti simpan dia punya username dan password. Kita tak boleh share. Okay, setiap orang mesti ada username dan password masing-masing. Alright. Okay, di dalam sistem CMMS, yang pertama setelah di login, apa yang dia dapat dulu main screen. Okay, main screen ni kita panggil shortcut untuk reporting. Dia login je, dia dah nampak dia punya dashboard. Okay, apa aktiviti hari ni? Ada pending order, close order, ada assign order. So yang ni ada, kalau untuk kita punya maintenance department, it's very important lah. Dia masuk di dalam sistem, dia boleh nampak lah this order yang dia kena perform untuk setiap hari, setiap minggu dan bulan. Dan juga yang ni ya. Okay, kita akan pergi pada modul yang pertama hari ni. Okay, semua nanti akan belajar pasal modul master. Di mana dalam modul master ni nanti kita akan tahu macam mana sistem ni provide the coordination of information. For example, kita set up work trade. Okay, work trade tu apa? Work trade tu macam electrical, mechanical, civil. Okay, so work trade ni nanti kita akan guna dalam modul work order. Okay, lepas tu kita ada pula work order categories. Contohnya kita ada work order categories open, close, cancel. So dalam modul master ni, okay, administrator system ni dia boleh tambah data-data ni. So dia kena control. Dia tak boleh everybody set up master ni. Supaya data tu tidak berlaku perpindahan data, tidak berlaku
setup data ni. Okay, once you define background information which will be used by another model, then other stuff ni dia follow je. Okay, so all the data we will populate to roll out the CMMS. Okay, code defined by management. Meaning that dalam sistem ni, okay, kita akan letakkan benda tu sebagai free text. Okay, so code tu dia boleh define. Macam mana nak create dia punya format, for asset number, employee number, location number, okay. Dia akan ada kat situ kita panggil kemudahan untuk dia create code-code tu. Alright? Okay, boleh faham eh? Korang boleh buat kerja juga saya, ya? Tengok memang, ya? Abaikan, sebenarnya tak ada, ya? Sebenarnya juga dulu, kan? Okay, seterusnya adalah modul master. Okay, modul master tadi, okay, dia kena klik letak modul master. Okay, jelas, dia klik letak modul master tadi. Okay, kita akan dapat semua data dalam modul master. Okay, daripada laptop masing-masing, tadi saya dah provide URL, modul master URL yang saya bagi tadi untuk try. Okay, siapa yang tak boleh login, boleh bagi tahu, ya? Okay, so ini adalah kita punya modul master. Modul master ni sendiri kita ada control. Meaning that kalau dia bukanlah central user, dia tak akan nampak semua tab. Hanya central user je boleh nampak semua. Kalau dia bukan central user, dia masuk modul master, limited dia punya viewing untuk modul master tu sendiri. Okay, so apa, sebab ini adalah security issue. Dia tak nak siapa-siapa simply-simply masuk dan kacau data yang ada dalam master ni. Okay, seterusnya, once kita dah set up tadi semua code, okay, kita akan create pula data untuk employee. Okay, data untuk employee ni, okay, dia akan provide the facility to record and manage your employee data. Okay, tahukah anda sebenarnya dalam modul employee ni, you all boleh tahu juga labor cost. So macam mana nak buat labor cost ni? Labor cost ni adalah kita boleh masukkan dia punya gaji ikut hourly. Contohnya gaji dia sejam 100. Okay, bila dia buat labor order, kita isi dia buat kerja 15 minit. Sistem akan buat calculation. Daripada 100 tu 15 minit berapa kita dapat dia punya labor cost. So kita punya baseline kita adalah per hour. Next, nanti dalam kita punya coding system, sistem akan kira daripada RM100 per hour, berapa kita kena bayar dia untuk 15 minit bekerja. Okay, so kalau katakan kita buat kita punya order maintenance cost, kita boleh dapat cost untuk labor juga. Okay, apa lagi kemudahan? Okay, kita akan store every personal employee in your company untuk maintenance activity. Meaning kalau kita dapat order, kita boleh assign order daripada dekat mana kita nak assign, data tu daripada modul employee. Sekiranya dia nak assign, dia tengok nama staff tak ada, dia kena check balik, mungkin belum register di dalam modul employee tu. Ataupun mungkin dia punya status dia tak aktif. Okay, sebab kita hanya allow staff yang aktif sahaja untuk buat aktiviti. Contohnya staff dah berhenti dan sebagainya, status dia kita boleh tukar kepada aktif dan nama tu automatik tidak boleh lagi dibuat pilihan. Okay, kita juga boleh view asset untuk which employee. Okay, macam mana kes ini berlaku? Ini adalah berlaku untuk aset-aset yang special. For example, kita ada lift. Lift ni dia memang ada competent employee je yang boleh enter kat dalam dia punya lift motor room tu. So kita boleh assign untuk nak enter kat dalam bilik ni, siapa nak authorize employee dia. Ataupun contohnya lagi seperti kita punya bilik generator. Jadi tu sama juga charge man yang boleh masuk. So kita boleh sign nama charge man tu. Okay, so kita boleh nampak siapa kan dia punya authorized ataupun train employee yang boleh operate ataupun maintain asset tersebut. Okay, okay, this is our employee module. Okay, ini dia punya data dia. Okay, di dalam screen kita, bila kita masuk kalau, okay, kalau semua nampak dalam kita punya screen nanti, bila kita masuk dalam screen, pertama sekali, sistem akan view dulu kita punya senarai data yang telah didaftarkan. Okay, which each module yang you all akan masuk nanti, you akan nampak. Pertama sekali, kita akan view dulu. Kenapa kita buat function ni? Supaya kita nak, sebelum kita daftar data tu, dia check dulu. Data tu dah wujud ke belum?
supaya tidak berlaku pertindihan data. Okey. Okey, untuk dia punya view ni kita ada bagi search kriteria untuk data. Okey, cara nak search dia boleh klik kepada kita punya raw data button kat situ, ada button. Dia klik dekat button tu dan dia type data tu. Dia klik button search. Kalau ada data tu akan dipaparkan dekat sini. Kalau dia tak ada search, dia boleh view all. Tapi dia tekan button reset. Dia tekan button reset, semua data tu akan list balik. Okay? So, apa yang kita buat? Satu adalah untuk nak register, employee number must be unique. Okay? Nanti adik-adik semua akan belajar di dalam sistem kita, setiap kod, okay, set number, employee number, material number, PM number, setiap number ni mesti unik. Dia tak boleh duplicate. Kalau sistem detect dia masuk yang sama, sistem tak akan allow dia untuk save data tersebut. Okay? Sebab apa? Sebab kita memang dah letak dia sebagai primary key. Dia tak boleh duplicate data tu. Okay? So, untuk nak masukkan dia punya nama ni adalah data yang wajib diisi. Employee number, employee name. Ni wajib diisi. Okay? Bila dia isi dan maklumat segala, kita ada maklumat tambahan. Contohnya, kita boleh masukkan address, designation, telephone number, mobile number, house number, fax number. Okay? Department, location, okay? Email, hourly salary. Okay? Kalau ada overtime, maybe kita boleh isi juga dia punya overtime rate dia. Okay? Di mana dalam sistem ni nanti, kita akan letak kategori. Dia adalah employee ataupun dia adalah customer. Kita akan guna modul yang sama. Mana sekiranya data tu kita isi untuk customer, dia tidak boleh terlalu details. Okay, hanya perlukan nama, dia punya nama telefon dan daripada department mana. Okay? Sebab tu dalam kita punya sistem ni kalau tengok, kita punya mandatory fee tu is very limited. Why? Sebab kita tak nak nanti user tak boleh guna sistem sebab terlalu banyak input. Okay? Kita letak input yang wajib diisi sahaja supaya mana-mana kategori pun senang untuk save data ni. Okay? Alright. So kita akan tengok macam mana dia punya modul. Okay, berapa lama dah. Okay, dia punya filter data yang telah diisi. Okay. So dalam modul employee, apa function dia tadi? Dia ada function add new employee. You can register. Okay, once you add your employee, you can view and modify. For example lah, hari ni you berada di department development. Okay, nanti next year you are promoted dari senior sales. You akan pergi kepada department sales. So kita boleh tukar you all punya designation. Okay, so data-data ni kita boleh update. Okay, yang penting kita boleh filter data tu yang ada dalam sistem. Alright. Any question so far? Yeah. Okay. Okay, next module is a location module. What is location module? Location can be organized by assigning codes. This will help user to locate building, floor and room easily. User can also use the location code to raise service order. Okay, we can register new physical location. Okay, the mandatory field is location number in description. You can modify the details of existing physical location and view of the history. Okay, for example, saya akan bagi contoh. Contohnya, setelah kita pergi dekat kita punya building yang besar. Dia ada building A, dia ada building B, dan juga dia ada building C. Okay, so macam mana kita nak create kita punya codes? Okay, pertama sekali kita boleh guna start daripada building. And then setiap building ni pula dia akan ada dia punya level. Maybe dia akan ada ground floor, level 1, level 2, level 3. Okay, every level ni pula kalau kita detailkan lagi, dia mungkin ada room lah. Contohnya, dekat ground floor, okay, dia ada room number 001, 002, 003. Contohnya 001 ni pantry,
Okey, mungkin dia akan ada di punya meeting room. Okey, mungkin dia akan ada di punya apa nama ni, discussion room. Okey, so daripada sini boleh kita nampak kita punya information ni, kita boleh create. Contohnya A dash GF dash 001. Nama bilik adalah pantry. So this is how we can create our location. It's depend lah. Tengah sebab organisation dia mungkin tidak ada building level semua ni. Contohnya macam kita kat atas offshore, dia berada dekat tengah laut kan, dia tak ada, dia semua dia ada platform tu je. So macam mana dia orang locate dari belakang, dia pakai skid dia panggil. Skid ni adalah dia akan tahu dia punya location itu. Kalau skid A tu apa yang saya berada dekat skid A dia. Ataupun selain daripada ni, mungkin kita ada lagi apa, building yang macam open area. Dia tak ada building pun, tapi dia maintain juga begitu. Sebab apa? Sebab lampu, macam dekat kita punya corridor, walkway, ataupun dekat padang, padang yang luas, dia akan letak dia punya mungkin ada CCTV kat situ, dia monitor area tu kan. So kita tak semestinya pakai kod macam ni. So mungkin dia boleh pakai zone, dia boleh buat by zone dan sebagainya. So ini depend pada situation lah. Alright. Okay, this is our location model Okay, sama juga macam kita buat module employee tadi. Di dalam kita punya location module juga, kita mesti ada unit location number. Okay, kita akan create location number. Enter di punya description of home. Contohnya macam kita buat ni kan, A, GF, dash 001, and the room name is pantry. Kita panggil ini sebagai description. Okay, yang ini kena ingat, bila kita nak create kita punya kod ni kita mesti buat tegas. Jangan nanti kita start dengan A, lepas tu kita tak ada A dalam tu. Kalau boleh kita tegaskan kod kita ni. Okay, ataupun setengah tu kita dah buat level, setengah kita tak ada level pula. Tak boleh. Kalau dapat kita mesti tegaskan dia punya kod dia ni. Okay, supaya data nanti senang untuk kita manage ataupun kita cari balik nanti. Okay, department. Tengok kat sini ya. Jadi kat ni dia ada department. Department ni sebenarnya data daripada module master tadi. Sebab apa? Sebab kita dah register dalam module master. Di dalam module location, dia akan pilih the module ni tengah master. So apa yang sistem buat, dia ada dia panggil drop down. You boleh klik dekat dia punya arrow, sistem akan list semua department yang telah kita register daripada module master. Dan kalau dia cari module tu tak ada, dia tak boleh register kat sini ya. Sekiranya data tak ada, dia mesti pergi balik module master, register balik. Okay, tapi kalau nak tanam buang masa, kita dah save dulu data. Save dulu data, nanti kita update semula. Okay, lepas tu kita ada notes. Notes ni important. Sebab apa? Bila kita gunakan location apa ni nanti, kita keluarkan dia punya order untuk technician, technician akan nampak notes ni. Notes tu technician. Contohnya bilik ni, bila dia masuk, dia tak boleh tekan button. Button A contohnya. Sebab apa? Sebab button A tu, dia ada failure kat situ. So kita boleh letak notes. When you enter to this room, please do not click at the button A. So technician yang dapat tu, dia akan dapat info tu. So ni very important lah. Okay. Dan kita juga ada criticality, iaitu normal and urgent lah. Setakat yang kita buat. Okay, kenapa kita kena letak criticality? Okay, pertama sekali sebab kita nak tahu jenis bilik yang digunakan. Contohnya kalau macam pantry, okay lah. Pantry tak kritikal, apa-apa berlaku pun tak apa. Contohnya kalau katakan tak ada aircon pun tak apa. Aircon tu kita akan on bila ada orang contohnya. Tapi kalau server room, server room kita akan letak sebagai critical room. Sebab contohnya aircon dia kena run 24 hours. Kalau dia panas, server tu akan rosak. Kan? So kita boleh letak criticality kepada bilik tu sendiri. Alright? Boleh ya? Okay, dalam location kita boleh sama juga tadi, kita boleh tambah new, boleh modify, boleh filter dan view history ya. Okay, next dalam sistem ni, apa yang penting lagi dalam sistem ni adalah modul asset. Asset ni adalah penting sebab apa? Sebab tu kalau kita ada hari nanti akan ada rezeki, mungkin dia akan keluar, join company lain dan sebagainya.
kita akan tengok dia akan ada macam-macam sistem di dalam industri kita sekarang ni kan. Okay, kita panggil sekarang CMMS, tapi ada juga orang panggil asset management system. Kerana benda yang sama je. Okay, sebab tu, sebab asset ni adalah dia ada value, dia ada harga dia kan. Sebab tu hal penting. Sebab bila kita beli sesuatu harga for company ni, asset tu akan ada dia punya value dia. So, dari macam mana kita nak maintain asset tu? Contohnya, kita akan ada maintenance dia, preventive maintenance dia, kita ada breakdown maintenance, corrective maintenance, predictive maintenance. Okay? That's why kalau kita punya aset, pertama sekali kita akan record dulu semua aset. Kita masuk je dalam dunia, kita tahulah kita ada aircon, kita ada projector, kita ada meja, kita ada kerusi, kita ada whiteboard. Ini semua adalah aset for the organisation. Once kita ada aset, kita boleh track the historical. Contohnya bila kita pergi buat maintenance. Okay, satu hari bila ni you masuk, you pergi cuci. Aircon ni you buat the preventive maintenance. Record ni kita akan isi, sebab tu kita akan tak cost. Oh, hari ni kita panggil kontraktor datang untuk servis aircon ni berharga RM200. Okey, nanti lagi 6 bulan kita panggil RM200. So bila kita dah maintain 5 tahun, kita boleh tengok history dia. Dia berapa kali kita maintain dia. Okey, daripada situ kita boleh buat pula dia punya analisis. Okey, adakah aircon ni kita boleh maintain lagi ataupun kita nak replace yang baru? Sebab selalu kerap selalu rosak. So dah tak kita panggil tak dah tak ekonomik untuk maintain. So, better kita tukar baru contohnya. Okay? So, sama juga macam modul lain. Dia pun ada dia punya field wajib isi. Okay? Yang wajib isi di sini adalah asset number, asset description and location number. Ini wajib kita isi. So, kita tahu asset tu berada di dalam location yang mana. Okay? You also boleh modify dia punya existing data. Okay, cara nak modify dia, kita klik pada asset number. Then, kita akan modify data dia. Okay, once you modify dia punya data, you boleh view pula dia punya work registry. Okay, sama juga macam location. Cara nak register asset pun dia ada dia punya cara-cara dia, coding dia. Saya akan tunjuk sikit kat sini ya. Okay, macam mana kita register asset. Untuk register asset, okay, tadi location kita ambil building dan sebagainya. Asset ni kita boleh buat satu adalah mengikut kategori. Okay, siapa tahu kategori asset? Contohnya kita ada kategori apa ni? Mechanical. Kita ada kategori electrical. Kita ada kategori civil contohnya kan. So, setiap kategori ni dia boleh start dengan kat depan dia. Dia akan start dengan site. Kita ada satu lagi sebelum kategori ni. Pertama sekali ni nombor dua, sorry, nombor satu kita ada site. Contohnya dia punya site dia adalah building menara siwa. Okay, so dia punya site pun dia akan jadi contohnya building menara siwa. Dash, kategori dia mechanical. M, dash, running number 001. Okay, tips kat sini ya. Bila kita create sesuatu asset, kita jangan terlalu banyak sangat information dekat dia punya coding tu. Sebab apa? Sebab nanti kita akan ada lagi field lain. Kita ada field location. Kenapa saya tak galakkan kita buat location dekat ni? Apa berlaku bila kita dah transfer dekat location lain? Dah coding dah tak jadi relevan untuk guna. Sebab mungkin kalau kita letak ground floor kan, tiba-tiba kita transfer dia pergi kat second floor. So coding tu tak boleh guna lah. So mubazir, kita kena create pula label lain. Kan? So apa yang kita buat, kita hanya letak site code, kategori dan running number. Dah cukup lah tu. Okay. Okay, ini kita punya modul. Okay. Kalau tengok, okay, sekarang kita data dah makin besar. Okay, ada kira besar tak? Kita punya input ni dah makin banyak. Tadi master 2 field je. Location dah jadi 5 field. Asset dah jadi banyak, lebih daripada 5 dah ni. Kita akan ada 10 fail, 20 fail lah. So nanti kita akan tengok, lagi besar modul tu, lagi banyak information yang perlu kita isi. Okay, kenapa? Kerana data-data ni nanti kita akan guna untuk reporting. Alright. Di dalam asset, okay, asset modul sama juga seperti modul-modul lain. Dia mesti ada unique number, iaitu apa tadi ni nama dia? Adalah asset number. Okay, department number, location number. Sekarang kita pergi kepada employee number dan juga
location number dan juga asset number. Asset number kita boleh define macam mana kita nak create. Yang wajib diisi adalah asset number, asset description dan juga location. Location dia dah link dengan location module. Dia dah ada link yang seterusnya. So, bila dia dah register location number, apa yang dia kena buat adalah dia kena pilih daripada drop down ataupun daripada kita punya button tu. Dia tak boleh key in. Okay, sistem tak allow dia untuk key in. Okay, once dia pilih dia punya location number, dia telah ada juga asset category. Asset category tadi, dia link pula dengan kita punya master module. Kita dah create dia punya asset category. So, once kita create kita punya asset category, then dia akan isi pula dia punya status for asset. Okay, maybe hari ni asset status active, tapi nanti kita hantar dia pergi untuk repair, mungkin kita akan letak dia inactive asset, ataupun tiba-tiba kita pergi buat stop take, tengok asset tu hilang. So, dia boleh dah update status dia sebagai hilang. Dia adalah status. Sebab tu asset status ni kena selalu update, especially untuk siapa yang buat kita punya, yang jaga asset kita. Okay, dalam kita punya case ni adalah kita punya admin office lah. Okay, admin office ni dia kena selalu check data tu. Laptop yang kita supply ni, condition okay tak, ada yang hilang tak, ada yang perlu di replay dan sebagainya. Okay, asset pun dia ada dia punya particularity seperti juga location. Sebab kita tahu ya, ada define asset tu. Dan kita juga boleh assign kepada authorized employee. Okay, authorized employee. Contohnya kalau katakan kita punya server room tu, yang boleh masuk adalah employee yang kita assign dia untuk masuk dalam itu. So kita boleh assign nama dia. Okay, sama juga macam location, kita juga boleh letak nurse to technician untuk kita punya asset. Dia akan pampar juga dalam mobil ni. Okay. Okay, apa yang penting untuk asset? Bila you beli asset, of course kita kena ada dia punya product information. Product information ni wajib lah. Okay, wajib kita isi dalam sistem ni. Sebab apa? Dalam kita punya product information ni nanti, kita akan tahu daripada manufacturer mana, model number, serial number, purchase price, ada warranty, contract tak, okay, bila kita buat dia punya information ni. Okay, semua information ni penting. Sebab nanti, kalau kita nak buat pelupusan aset, kita pun tahu semua information ni. Okay, faham? Faham eh? Okay, so sekarang ni saya nak you all semua masuk dalam sistem dulu ya. Okay, sebelum kita pergi mula dahulu. Okay, kita akan masuk dalam sistem. Baik, boleh klik pada URL yang saya bagi. Nanti saya akan share semula URL dia. Saya kita akan masuk dalam sistem. Okay, pergi dekat insider. Okay, masuk dalam insider 2020.y. Okay, kita boleh ambil kita punya produk dekat sini ya. Kita ambil sekarang ni adalah dekat kita punya showcase. Okay, kita akan ambil produk name. Okay, so sekarang ni semua orang boleh login. Boleh login username dengan password. Okay, untuk saya tak pakai admin. Okay, login dalam modul. Dan saya nak semua orang try buat modul-modul yang saya yang telah tadi kita go through tadi. Okay, right. Yang mana tak boleh masuk, bila ada sangat angkat tangan, kita akan check balik password yang kita perlu buat tadi. Aku buat password tak ada problem. Ya, yeah. Saya akan nanti di sini. Ya, yeah. Masuk semua ya. Okay, semua tak ada masalah. Okay. Ya, yeah, boleh masuk. Okay, masuk. So sekarang ni saya akan bagi masa 15 minit untuk you all try time modul ni. Okay, kita akan buat hands-on training sekarang ni. Okay, hands-on training ni di mana you all boleh enter data, you all boleh save data, you boleh search data. So sebarang soalan boleh tanya kepada saya. Okay.
Terima kasih semua yang tadi yang telah login dalam sistem, yang try. Okay, alhamdulillah dapatnya sekarang ni penguasaan semua bagus. Semua dah dapat faham konsep CMMS. Kita tahu sekarang dengan operasi sistem ya. Okay, seterusnya kita akan pergi kepada modul yang seterusnya. Okay, setiap hari bulan, setiap masa, aset telah kita transfer ke lokasi lain.
Okey, sebab kita nak latih asset dia hilang. Kalau dia transfer ke location lain, dia mesti record. Kalau dia tak record, dia pergi masuk dalam bilik ni, dia tengok kalau asset tak ada. So, sebagai auditor, dia kena hilang. Sebenarnya asset tak hilang, tapi dia transfer, dia tak ambil. So, penting kan? Penting untuk kita make sure kan semua asset yang berada di satu location tu, dia kena sentiasa kemas ini. Okey? Alright, seterusnya, ada juga ada maklumat tambahan dalam kerja sistem kat sini, kita panggil sebagai BOM. Ini bukan BOM yang penganas, bukan ya. Ini adalah Bill of Material. Bill of Material ni adalah sebenarnya adalah satu function untuk you assign spare part untuk aset. Okay, ini kita akan buat yang ketiga aset je. Okay, contohnya, aset ni besar ya, dia punya spare part ni mahal. So, apa yang kita kena buat adalah, kita kena create dalam master module dulu, dia punya BOM number. Okay, kita kena buat ni bukan mengikut aset ni, kita buat ikut kategori. So, contohnya, kalau katakan satu aset kecil dia, modul yang sama, semua dia punya spare part dia sama je. Okay, so kita boleh create kita punya BOM number ni. Okay, cara dia adalah satu, kita create dulu BOM number. Kedua, register spare part ni dalam modul material. Kita akan pergi dalam modul material, kita akan register part number ni. Dalam kita punya sistem nanti, dalam kita punya asset module ni, bila dia pilih sahaja phone number, sistem akan list down semua spare part dia. Meaning that, masa you buat dekat master tadi, you dah kena pilih dah apa spare part dia. Macam mana nak pilih? Register dekat modul material. So material daftar dulu nama-nama barang. Dalam master tadi, kita akan pilih nama-nama barang. Dalam modul asset, kita akan papalkan sahaja. So nampak tak kat sini hubungkan sistem ni? Dia dah ada hubungkan dengan ni, master. Dia ada hubungkan dengan material. Dia ada hubungkan dengan asset sekarang ni. Okay? So kat sini penting ya, kalau katakan apa-apa berlaku pada asset tu, dia akan link dengan modul material. Barang ni available tak dalam stok. Kita tengok, oh, stok balance kosong. Barang nak kena ganti ni. So kita boleh ambil tindakan dengan order barang daripada supplier. Kan? Okay? So, memudahkan untuk kerja-kerja maintenance ya. Okay, dalam kita punya asset juga, kita boleh buat attachment. Boleh buat gambar. Gambar asset tu macam mana, gambar spare part tu macam mana. Kalau dia ada drawing, contohnya kita boleh gambar drawing tu. Okay, kita boleh attach. So, nanti senang untuk kita view balik. Okay, tak perlu lagi kita cari secara manual ya. Sebab tu kita namakan sistem ni adalah Computerized Maintenance Management. Dia bukan yang macam kita pakai Excel. Excel you simpan je database, tapi dia tak link. Ha, kan? Tapi dalam sistem ni kita buat dia link. Kita buat dia boleh simpan gambar, kita buat dia boleh link dengan modul material. So nampak tak kat sini? Sebab tu kata jadi, dia jadi sebagai satu sistem yang sistematik. Ha, dia sistematik daripada kita punya menu tadi. Semua ada ni. Kita ada Excel, kita ada spreadsheet, semua data ada. Tapi benda tu menu, betul apa kan? Tapi kalau ada sistem, dia organisekan untuk kita. Ha, semua maklumat di hujung jari. Dia boleh klik dalam sistem, dia boleh nampak semua information tu. Okay? Ini kalau menjual lah tu ya. Kita boleh buat sale sini ya. So dekat sini punya field dia untuk kita search kat sini. Okay? Search tu sama, kita boleh buat multiple search. Boleh masukkan dia punya contohnya asset description. Okay, kita boleh masukkan dia punya status dan boleh tekan button search. Sistem akan listahkan semua data tu. Okay, boleh try ya, ada link yang sebagai ni ya. Baik, kita akan pergi pada modul yang seterusnya. Modul seterusnya adalah modul material. Okay, apakah modul material? Setengah orang panggil modul spare part, setengah panggil modul material. Okay, the primary purpose adalah to keep track the part they have moved in and move out from the warehouse, and to improve the material accuracy, manage cost and reduce out of stock delays. Okay, tracking of part and equipment transfer return are very critical to a productive maintenance organization. Okay, meaning that bila kita ada modul material nanti, okay, you all boleh keep track barang-barang
yang kita ada dalam stok. Barang tu berapa dia punya stok level dia. Okay, kita boleh manage daripada sistem. Alright? Okay, dengan kata lain ya, material module ni adalah seperti store management. Material module is a store management module. Okay? Document transaction macam receive, issue, return and adjustment, you can keep track daripada module material. Okay, kita juga integrate module material ni ke dalam order material cost. Tadi kita belajar pasal employee. Employee ada cost dia kan? Sekarang kita belajar pasal module material. Material pun ada cost dia. Okay, material ni ada cost yang mahal, ada cost yang murah. Tapi setiap transaction tu ada cost dia yang kita boleh manage. Okay, issue can be done either at the material module or in the order module. Okay, maksudnya kalau katakan dia nak buat data entry, dia pegang order dia. Okay, dalam order dia dah tulis yang barang-barang yang dia ambil daripada stok, dia boleh masukkan daripada model order. Tapi kalau katakan dia tu adalah stok keeper, okay, technician datang ke stok, dan dia boleh isi tu daripada model material. So dia ada dua transaction. Nak guna order boleh, nak guna material model pun boleh. Okay, report reminder when to purchase part part using the minimum, maximum and reorder level. Kita ada satu report nanti kita akan tengok. Dia panggil sebagai purchase proposal. Purchase proposal ni whenever the stock banner reach to the minimum or reorder level, system will automatic generate the report. Okay, for you to purchase the part. Alright? Wah, tu kenapa kau minat kau? Tak sia-sia semua-semua habis. Alright, so this is the module material. Jadi dia ada punya transaction flow dia. Transaction flow dia adalah pertama module store. Ni receiving, dia akan masukkan barang daripada vendor ke supplier. Ni adalah issue ataupun return daripada department ataupun order. Dan kita juga ada adjustment. Mungkin tersalah key in, number ataupun dia pergi buat stock test, tengok value tu bertambah atau berkurang, dia buat adjustment. Okay? Adjustment ni kita hanya bagi kepada authorized person. Nah, tak boleh simply ubah ya. Okay. First, apa yang kita tahu untuk modul material? Untuk modul material ni, pertama sekali kita kena tahu cara untuk daftar data ni. Okay, macam mana caranya? Cara to register a new part. Okay, macam mana kita register a new part? Pertama sekali kita boleh klik kat button. Dia bagi button dekat sini. Okay, register a new part. Dalam modul material, okay, semua yang ada depan screen tu boleh klik dekat modul material. Boleh nampak button register a new part. Okay, nampak kan? Okay, so bila kita klik button register a new part, dia boleh masukkan part number, part description, okay, itu part number macam biasa ya, kita bagi free text supaya dia boleh klik sendiri. Dia juga ada dia punya specification. Contohnya barang tu dia ada word dia ke kan, so dia boleh isi. Dia boleh isi manufacturer, dari mana barang dia beli. Unit of measurement, ini penting ya. Contohnya, katakanlah kita beli barang banyak dalam box, tapi kita keluarkan barang tu bukan satu kotak. Contohnya kita beli lampu, kita beli lampu dalam satu kotak tu ada 100 batang lampu. Tapi bila technician nak prepare, dia pergi ambil satu batang je lampu. So unit and measurement ni masih jadi pieces, tak menjadi box. Supaya bila kita nak record, bila dia keluarkan barang tu, dia keluar per pieces atau per box. So unit and measurement tu mesti tahu cara dia gunakan barang tu. Okay? Lepas tu kita juga boleh categorize aspek part tu. Itu kita panggil sebagai apa? Attribute group. Dalam attribute group ni kita boleh create dia punya group of spare part tu. Contohnya spare part ni memang digunakan oleh mekaniker saja, oleh elektriker saja. So dia boleh filter nanti. Okay? Standard price. Okay, berapa unit berapa unit harga barang tu. Okay? Kita juga ada dia punya notes ataupun remark kat sini. Kita boleh set dia punya maximum, minimum, the order level dan juga lead time date. Lead time date ni macam mana nak buat? Ini stokkeeper dia dah tahu. Sebab dia selalu order barang, dia tahu daripada supplier ni berapa hari barang tu dia boleh dapat. So yang ni penting lah untuk kita punya stokkeeper. Bila barang tu habis, dia nak order dia tahu tak. Nanti mungkin technician akan tanya kan, okay, barang habis ni, berapa lama nak tunggu? Mungkin 5 hari, so dia dah tahu tak berapa lama masa untuk dapatkan barang tu.
Okey. Okey, bila punya transaction dia? Bila dah start transaction ni? Bila kita dah ada barang, kita register barang dalam sistem, semua information tentang barang tu akan ada dekat dalam ni. Boleh nampak kan dalam sistem transaction ya? Okey, boleh nampak kan? Kalau siapa yang tak nampak, boleh minta tahu ya? Okey. So, dalam kita punya modul material ni, dia punya transaction dia. Dalam transaction ni, dia ada receive, issue, return and adjustment. Okey. Di mana dalam dia punya transaction ni, satu dia kena ada receive. Okey, bila dia nak receive, apa yang dia receive? Okey, kita tengok balik kat sini. Okey. Contohnya, bila dia nak receive part. Kita akan nampak ya, setiap tab nanti information dia berbeza-beza. Kalau nak receive, dia mesti ada tarikh. Tarikh bila dia receive barang tersebut. Tarikh dia ikut mana? Dia kata pukul percik pergu, dia are received and to the warehouse. Okay, so tarikh tu kita boleh pakai tarikh DO. Dekat kita punya DO ni ada tarikh. Kita boleh guna tarikh DO. Okay, kemudian ke quantity. Quantity, PO number, unit price. Okay, so kita punya total dia automatic dia akan display. Bila you masuk unit price, you masuk quantity, automatic dapat total. Alright? So kat sini hati-hati lah. Aku nanti quantity tu salah masuk. Tapi kalau you terus salah key, don't worry. Kita ada function, apa tadi? Adjustment. Kita boleh buat oleh adjustment. Okay? Okay, tab yang seterusnya, kita akan pergi kepada isu. Isu ni apa? Pengeluaran. Tadi receive, penerimaan. Ni kita buat isu, pengeluaran. Okay, nak buat pengeluaran apa dia kata? Whenever item ini forward. Contohnya dia dapat order. Okay, this is issue from the store. Di mana part and quantity issue ni kita boleh record. Dia dapat order, kata lampu rosak. Dia nak pergi tukar lampu eh. So dia pergi dekat module tag issue ni. So keeper tadi, dia akan isi tarikh. Okay, tarikh ni boleh pakai tarikh order ataupun tarikh yang bagi barang. Order apa? Ni important. Kenapa penting? Sebab data ni dia akan simpan dalam order nanti sebagai order cost. So dia mesti ada order number. Okay, then dia akan masukkan quantity. And then dia masukkan, bila dia masukkan quantity, average unit price akan automatic keluar. Macam mana dia buat average unit price? Dia akan kira semua barang yang dia terima tadi. Okay, dia akan bagi dengan balance. Dia akan dapat dia punya average price tu. Okay? Okay. Sekiranya dia ambil barang, dia maybe dia pergi dah tukar, dia tersalah. Eh, tak salah, tak kena kan? Dia punya jenis lain sikit. Dia kena return balik. So, bila dia nak return balik pada store, dia mesti guna model yang sama lah. Dia jangan nanti dia issue model satu, dia return dua, salah. Tak boleh ya? Dia mesti sama dengan information yang di issue tadi. So, kita boleh return balik. Bila return, automatic stock balance akan bertambah balik. Ini penting ya, supaya kita tahu kita punya barang keluar masuk dengan betul. Okay, ini kita boleh return eh. Okay, kita boleh buat transfer. Kalau kita ada banyak store, kita boleh transfer. Contohnya kita ada store dekat blok 1 dengan store dekat blok 2. Okay, so dekat blok 2 tadi barang dia habis. Okay, kita boleh transfer barang kepada store lain. Okay. Sama juga dia ada punya information dia kat sini, tarikh, siapa authorized employee dia semua ya. Ini kalau kita buat transfer lah eh. Daripada stok mana, site mana, quantity semua dia boleh masuk dalam ni. Okay. So seterusnya, tab yang terakhir kat sini adalah purchase proposal. Okay, nampak tak dekat kita punya sistem? Okay, kalau siapa nak buka sistem boleh tengok dekat skrin kat depan ni dulu ya. Purchase proposal ni. Purchase proposal adalah kalau kita dah set kita punya minimum, reorder and maximum level. Okay, by setting this information, okay, you can generate purchase proposal report. Dia ada dua cara, satu daripada modul material, satu lagi daripada modul report. Okay, a purchase proposal you can generate when the stock balance reach into the minimum or reorder level. Dia akan automatic. Okay. So apa yang sistem akan paparkan? Dia ada dua. Satu dipanggil sebagai
Di order level. Okey, satu lagi dipanggil sebagai minimum level. Kalau dia sampai minimum level tu, dia dah ketika kalau dia menjadi warna merah. Ha, dia dah sampai dah darjah terlalu rendah lah. Ya? Report ni kita boleh print dan juga kita boleh buat PR ya untuk beli barang. Okey. Ada soalan untuk material modul? Ada soalan ya? Untuk modul material tadi ada soalan-soalan? Semua boleh faham ke? Sekarang ni kita akan pergi kepada modul yang seterusnya, iaitu modul ini adalah modul yang penting juga kita punya sistem CMMS, iaitu kita panggil sebagai work order module ataupun dalam kata lainnya adalah work management. Okey, pertama sekali dalam sistem ni kita ada dua modul ya. Untuk order ni kita ada satu work request, satu lagi work order. Work request adalah satu modul untuk kita yang non maintenance punya personal untuk raisekan aduan. Okey. So bila dia ada aduan, dia akan start dengan work request. Okey, daripada work request nanti department maintenance akan check. Okey, adakah work request ni adalah valid atau tidak. Okey, macam mana dia boleh check dia? Mungkin ada duplicate ke ataupun tadi aduan tadi kita dah close ke, kita dah buat dekatan dan sebagainya. Kalau valid dia akan jadikan order. Kalau valid dia boleh cancel ya. Once dia raise a order, dia boleh assign kepada technician yang buat kerja. Kita boleh assign kepada penerbangan supplier dan untuk buat kerja. Okay. Dan kita juga boleh record dia punya spare part. Okay, daripada modul material. Setelah kerja kita itu selesai, kita boleh close dalam sistem. Okay. Misalnya simple flow dia lah. Okay, ini kita punya modul work request. Modul work request ni adalah a way for non-maintenance personnel to raise or highlight problem to the plant maintenance department. Okay, dia akan dapat username dengan password. Okay, kita akan create juga. Dia akan create new work request. Okay, this is very simple lah, simple module. Okay, kita dah simplifikan modul screen tu untuk user yang bukan day to day use the system. Okay, so maybe the information is very limited lah. Dia just see dia punya nama, problem description dan sebagainya. Okay, so for any work that need to be carried out, okay, work order is a typical generated from the work request module by the authorized personnel. Okay, so nanti kita akan create accessibility user mana yang boleh masuk modul work order tu. Bukan semua user boleh menggunakan modul work order tersebut. Okay, so this is the work request module. Kalau kita tengok dalam work request module ni, dia akan satu screen. Okay, ini screen ya. Pertama sekali, kalau tengok dekat you punya laptop masing-masing, bila kita klik je dekat work request, dia akan ada button dekat atas tu. Kita klik dulu new work request. Once kita klik new work request, sistem akan default kepada status open. Yang tu dia tak boleh tukar. Dia mesti akan di open dulu. Okay, dia automatic. And then, kita juga akan capture date and time masa dia create tu. Okay, date and time tu pun dia tak tukar. Okay, kita akan set mengikut date dia login. Okay, once dia masuk, okay, dia akan klik button work order. Dia kena masuk dia punya work request tadi, work request. Dia kena masuk information. Okay, yang kat sini important ya. Bila dia login, setiap user ni ada dia punya password sendiri. Automatik dia akan dapat dia punya requester name. Okay, dia punya contact number semua kita akan link dengan modul apa tadi? Modul employee. Okay, betul. Okay, kita dah link dengan data tu. So dia punya nama, dia punya department, nombor telefon dah ada kat situ. Okay, then dia punya location ataupun asset, dia kena isi. Data ni kita link dengan modul tadi kita belajar, modul location ataupun modul asset. So once dia klik kat situ, kita akan bagi pop up data tu. Sekiranya tidak ada information di situ, dia klik dulu not available. Dia boleh proceed. So tapi cara dia, kita akan jelaskan kepada dia. Dia kena isi benda dekat problem description lah. Nanti technician tak tahu pula dekat mana kejadian kerosakan itu berlaku. Okay, so what dia isi dia punya information dan sebagainya, dia boleh klik button save. Bila dia klik sahaja button save, automatic sistem akan generate work request number. Work request number dia kena simpan untuk buat apa? Untuk buat rujukan. So dia nak follow up balik request tu. Status terkini untuk aduan tu, dia kena guna request number. Okay?
dan seterusnya. Dekat sini kita nampak ya, button dia. Okey. For example sekarang ni, aduan dah dibuat, kita dah raise, jadi ada request number. Ini dia punya format dia. R. R is for request. Ini kita akan start dengan site, site code. Kita akan start dengan year and running number. Okey, itu dia punya format request number dia. Okey, daripada sini kita akan tengok, oh dia ada satu request. Okey, daripada sini technician akan tengok adakah dia nak generate. Kalau dia nak generate, dia hanya klik button generate order. Okey, so bila dia generate order, apa yang berlaku di sini? Dia akan pergi kepada model order. Okey. Okey, model order. Apakah itu model order? Apakah function model order? Order module adalah function for management of all maintenance activities. You can generate, can view and close the maintenance module. Okay? Module also can be raised for the asset as well as physical location for non-asset activities. Contohnya apa? Contohnya macam lampu. Lampu ni normally kita akan kira dia sebagai bukan asset. Okay? So dia boleh guna location lampu ni, bilik training sebagai location terhadap maintenance activity tu. And then kita juga okay, enable tracking of maintenance activity and tracking the maintenance cost. Tadi kita dah belajar tentang material module, employee module yang mana kita akan capture cost. Okay? Baik, kita akan pergi seterusnya. This is audio module, klik dekat button. Okay, semua boleh klik dekat button audio module. Alright. Sekarang ni, jadi dia nampak ya, screen yang seterusnya. Okay, once kita klik dekat module order, dia akan ada function dia, kita boleh klik new order. For new order screen, okay, same goes to the request. Tapi kenapa dekat order kita ada juga screen new order? Sedangkan kita dah ada tadi new request. Okay, kenapa? Kerana bukan semua activity maintenance ni perlukan request. Okay, request ni hanyalah untuk buat aduan sahaja. Tapi katalah contoh dia sebagai technician, dia nampak ada kerosakan, so dia buat, dia panggil proaktif. Okay, proaktif, dia akan buka dalam order. Ataupun preventif, ataupun predictif. So dia ada banyak terms-terms selain daripada breakdown order. Okay, so bila dia klik button new order, dia akan dapat juga information dia seperti screen module tetapi sedikit berbeza. Okay, kenapa berbeza? Kerana mungkin dekat sini dia punya requested information tak boleh isi dah. Okay, sebab dia buat non-complain lah kita panggil ya, sebagai non-complain module. Okay, dalam module-module ni, dia punya tab dia lagi banyak. Tab dia lagi banyak. Once they save information about the new order, dia akan jadi current new order. Dia tak jadi new lagi, dia akan jadi current new order. Dalam current new order, kita ada tab-tab yang kita banyak yang kita perlu isikan. Pertama, tapi semua tak wajib ya. Dia akan tengok nanti, semua tak wajib isi. Dia ada fee-fee yang akan wajib isi. Macam mana nak tahu? Nanti bila you all try, bila you click button save ataupun you nak tutup sistem tu, dia akan pop up dia punya message. Apa yang information you tak lengkapkan. Alright, mudah eh. Okay, dalam modul level ni, kita tengok ya, kita dah ada dah. Kita punya employee, siapa yang akan buat kerja tersebut. Bila dia punya start date, bila dia punya end date. Okay, nampak tak dekat sini kita dah ada cost dah. Okay, dia dah keluar dekat sini. Macam mana nak kira dia punya cost tadi? Daripada model employee. Dia dah set dia punya hourly salary. So, bila dia masuk dalam sistem ni, automatic sistem akan buat calculation dia. Mudah ya. Dia bijak sikit daripada Excel. Sebab apa? Sebab dia ada dia punya calculation kat situ. Okay. Seterusnya kita ada pula terpanggil sebagai direct issue. Okay, apa itu direct issue? Direct issue ni adalah barang-barang yang kita guna yang tak ada di stok. Contohnya, berlaku satu kerosakan, kita nak simpan barang tu. Mungkin sebab barang tu terlalu mahal, barang tu kita kehabisan stok dan sebagainya. Kita boleh beli direct. Tapi kita nak juga capture sebab kita tahu cost dia. So, apa dia kena isi? Dia akan ada date tarikh. Dia akan ada apa barang yang kita beli, PO number, quantity dan juga unit price.
Seperti biasa, total tu akan keluar secara automatik bila kita masukkan unit price dan juga quantity. Alright? So, ini dia punya dalam isu. Alright. Okay, sekarang ni kita nampak pula model material. Okay, nampak tak pula model material ni? Tadi kita dah belajar pasal material modul. Kita dah register barang dan sebagainya. Kalau kita nak masukkan part yang kita gunakan, kita ada shortcut daripada modul-modul ni. Okay? Dia apa yang perlu buat adalah dia hanya pilih sahaja part number. Part number dan dia isikan quantity. So data-data yang lain tu akan automatik kita paparkan seperti dia punya average unit price. Okay? So once kita klik button save, dia akan simpan dalam dia punya issue part di sini. Dan information ni akan link juga dalam modul material yang dia akan didang juga dia punya stock balance. Okay, nampak tak kat sini? Okay, dia orang nampak ni? Dia ada apa? Dia ada cost. Cost ni very important lah nanti kalau kita buat reporting berkaitan dengan maintenance cost. Dia apa yang dia ambil? Dia ada variable cost, dari issue cost, material cost dan juga overall cost. Dia akan kira balik lagi. Semua kita punya cost-cost yang terlibat dalam kita punya satu-satu maintenance activity tu. Okay? So, bila information semua dalam kap ni, kita dah isi label, kita dah isi material, kita dah isi dari isu dan sebagainya, kita boleh close order ni. Okay. Untuk nak close order ni, apa yang kita kena buat? Pertama sekali, kita akan main dekat status. Status ni penting. Okay, contohnya, katakanlah kita tak dapat siapkan kerja tu. Dia boleh tukar status ni kepada partially closed. Ataupun dia tukar daripada waiting for part. So status ni kita boleh tambah dalam master. Kalau tak ada, kita boleh tambah. Okay, so ni penting lah. Okay, kalau katakan contohnya weekly kita nak kena print semua benda-benda yang painting, kita kena buat report. Kenapa kerja tu tak siap? Dia kena dapat lah, kerja tu tak siap sebab waiting for part, sebab waiting for approval, waiting for access contohnya. Alright. Kalau kita dah siapkan kerja tu, kita nak closekan dia, apa yang wajib lagi isi dalam ni? Actual start date, actual end date. Ini wajib isi. Tukar status, kena ada apa lagi? Actual start date dengan actual end date. Okay, bagus. So, benda tu kenapa dia kena isi? Sebab nanti kita akan ada satu lagi report kita panggil sebagai downtime report. So, dia akan kira balik berapa lama machine tu down contohnya. So, kita kena isi dalam ni. Dan kita akan isi dia punya action taken. Apa tindakan yang dia ambil. Kalau ada prevention taken, dia boleh masukkan juga. Macam mana kita nak avoid lagi masalah yang selalu berulang berlaku. Contohnya, kenapa lampu bilik ni selalu terbakar? Oh, rupanya setelah dikaji wiring. Wiring ni problem. So, prevention taken dia apa? Buat balik wiring baru. Kan? Lepas tu, kita akan masukkan customer feedback. Okay, macam mana dia puati tak dengan servis yang kita buat tadi? Dan kita akan klik button close order. Bila you close your order ni, dalam sistem dia akan lock tau. Kita tak boleh lagi update information. Sebab apa? Sebab kita nak jaga dia punya ketepatan data tu. Kita tak nak nanti order tu dah close, simply-simply dia pergi ubah information tu. Dan dia ada authorized person, siapa yang boleh reopen dia balik. Katakanlah dia memang tersalah betul ni. Dia tersalah key in information tu kan. So dia kena pergi jumpa dia punya authorized person yang boleh reopen order tu dan dia boleh kemas kini boleh datang tu. Dan close semula. Okay? Alright. So tengok tadi, kalau pada modul preventive maintenance ni, apa yang kita ada? Kita belajar tadi macam mana nak open new order, macam mana kita nak assign, macam mana nak tambah label, nak buat dari isu, material, cost, close order, view and modify, guna search criteria untuk buat sorting data. Okay, nak view dia punya order history on the particular asset. Okay, so dalam sistem Computerized Maintenance Management System CMMS, modul-modul ni yang paling banyak kita buat report. Nanti kita akan tengok kita punya report modul. Okay? Ada sebarang soalan setakat ni? Semua faham kan? Okay, dekat. Nanti soalan akan nak orang yang jawab. Jangan pegang kertas lah. Nampak macam korang macam spontan, spontan jauh tak boleh berang. Okay, kita akan pilih dulu modul, kita ada lebih kurus dengan kita. So,
ni modul tu cepat dia untuk kita cover semua. Sebab dia tak pakai hands-on. Hands-on tu lebih lama tu kan. Baik. Kemudian soalan, kita akan pergi satu lagi modul, iaitu kita panggil sebagai preventive maintenance. Apakah itu preventive maintenance? Preventive maintenance is regular work with a primary focus, which is to prevent something from going wrong. Okay, contohnya, kita ada motor. Kena motor, hari-hari kerja, ini motor, ini motor. You naik je motor tu, you tak buat apa-apa pun. Apakah jadi pada motor tu? Rosak. Rosak. Okay, sebab tu dah kena ada preventive maintenance. Ha, macam motor dia buy apa? Dia buy kilometer. Dia pergi tukar minyak hitam, dia boleh tahu dah. You tukar hari ni RM1,000 ha? Nanti lagi RM1,600 you kena tukar ha? Macam tu dah beritahu dah. So kita pun bawa motor, kita kena ambil lah. Bila RM1,600 kita kena bawa pergi tukar. Itu kita panggil sebagai preventive maintenance. This mean kita dah ada kita punya primary focus. So dalam kes kita kat sini, primary focus kita adalah meter kita tu. You kena alert setiap RM1,000 motor hari-hari, you kena alert meter you. Dan you kena tahu bila masa you kena tukar minyak hitam tu. Okay? A PM is a template in which you use to generate order. Okay, so dalam sistem ni kita menggunakan template preventive maintenance ni untuk generate order. A PM specify the task, define the work to be performed and frequency to which it is performed. Okay, ni macam mana? Nampak macam susah kan? Susah dengar, kan memang. Okay, nanti saya akan terangkan apa yang dimaksudkan dengan kita punya specific work to be performed tu. Sebab dalam kita punya preventive maintenance sebenarnya kita dah ada checklist. Checklist dah ada dah. Okey, macam mana nak create checklist, nak create checklist, you akan belajar dalam boleh preventive ni. Okey, kalau kita ada satu aset senang, tapi kalau orang yang banyak aset, dia tak boleh manage information ni kan. Sebab tu kita kena guna CMMS. Okey. Okey, so dia modul dia ya. Okey, dia bagi tips dulu. Macam mana kita nak start buat kita punya PM scheduling? Tips number one. Apa kena ada? Asset list. Okay, sebab tu tadi kita dah belajar macam mana nak daftar semua aset. Bila kita daftar aset, dalam kita punya reporting, kita dah punya perintah kita punya asset list tu. Okay, bila kita ada asset list, kedua, prepare checklist. Macam mana prepare checklist tu? Okay, nanti kita akan belajar. Sebab apa? Sebab prepare checklist dia ada method-method dia. Pertama, method dia apa? Manual. Kalau kita beli sesuatu aset, dia dah ada manual dia. Okey, apa yang kena maintain aset tu? Okey, cara yang kedua adalah based on kita punya experience. Okey, sebagai engineer, okey dia dah tahu dah. Contohnya aset dia tu dia kena buat berapa bulan sekali, apa yang dia kena buat, dia dah tahu dah. So dia boleh share dia punya knowledge tu dalam bentuk checklist. Okey, selepas tu kita akan summarize-kan semua checklist tu. Kita buat satu summary. Okay, apa aset dan checklist yang kita telah wujudkan. And then, kita akan plan dia punya schedule. Okay, plan PM schedule ni pun penting ya. Sebab apa? Sebab kita tengok juga man hour yang kita ada. Okay, once kita dah enter dia punya information dalam sistem, okay, kita boleh generate dia punya order dalam sistem CMMS. Alright. Wah, ini ya. Okay, sekarang dah makin tough ya. Okay, apa yang tukar kat sini? Untuk preventive maintenance. Okay, dia ada, pertama sebelum kita nak generate itu, kita kena finalize, kita kena create PM schedule dan juga buat dia punya activity. Okay, nampak tak kat sini? PM tu pun ada banyak lah. Dia ada PM by time base, PM by meter base. Okay, PM tu kita boleh masukkan kita punya PM task list dan juga PM generation. So, tiap PM tu banyak ya. Okay, preventive maintenance, seperti biasa, kita ada listing. Next, kita boleh create kita punya PM. Okay, untuk PM ni, okay, kita ada 3 jenis PM. Okay, berapa jenis? 3 jenis PM. Pertama, untuk preventive maintenance. Okay, preventive maintenance. Dia ada pertama dipanggil sebagai fixed time interval. Fixed time interval.
Okey, untuk freestyle interval ni, apa dia punya base calculation dia? Dia kena ada dia punya frequency unit. Iaitu frequency unit dia, dia kena define either day, week, month ataupun year. Okey, selepas dia define dia punya frequency unit, baru dia boleh masuk frequency. Contohnya, saya pakai day. Saya letak satu, bermakna setiap hari sistem akan keluarkan work dia. Okey. So, once kita dah kata frequency unit dan frequency, the number of day that should be elapsed between generation of PMO order, this is the read-only field and automatically calculated. So, dari punya formula contohnya kalau kita ambil this, kita letak frequency unit kita this, okay, dia akan keluar setiap hari. So, kalau kita ambil read, kita letak frequency kita satu, dia akan keluarkan sebanyak 7 hari sekali. 7 hari satu model, 7 hari satu model. Kalau kita ambil month, kita letak satu frequency ini 28 hari segitu, 28 hari satu, 28 hari satu. Okay, dia akan automatic ya, dia akan automatic di sini. Okay, dalam kita punya preventive maintenance ni, apa yang penting lagi sebenarnya adalah dia punya target start date. Because target start date ni, okay, dia akan tengok bila kita nak start, bila kita akan siapkan dan bila next PM dia. Okay, so apa yang sistem akan buat adalah once you masukkan target start date, dia akan automatik dapatkan target complete date. Formula dia macam mana? Target start date tambah dengan work period days. Work period days tu pun sama, dia free text, kita boleh define sendiri. Nak setkan 1 hari, 5 hari, 7 hari, kita boleh define. Okay, once kita dah ada pula information tu, next start date dia pula, formula dia adalah next start date ni akan based on target complete date plus dengan this. Contohnya katakanlah kita buat tadi, dia punya frequency unit ya. Frequency unit dia weekly. Weekly berapa hari? 7. Okay, 7. So dia letak dia punya frequency dia, contohnya 1 lah. Okay, bawah ni dia ada this. Contohnya saya nak siapkan kerja ni dalam masa 5 hari. So kita akan define berarti target start date. So dia letak target start date 1 hari bulan 9 2024. Okay, target complete date akan jadi berapa hari bulan? Formula tadi, target start date dia akan plus dengan this ni. Okay, kalau kita kata kita nak setkan dia 5 hari, so dia akan jadi 6 hari 11 ni apa? 2024. Okay, next start date. Next start date ni akan jadi? 13. 9, 2024. Okay, dia macam itulah. So nanti kalau kata kita tak nak, nak ubah benda ni, kita kena ubah dekat MDSD ke, target start date semua boleh ubah. Okay, ni contohnya lah. Okay, sistem kita dah dapat target start date, target complete date dengan next start date. Sebab apa? Sebab semua letak satu. Satu pun mana kali yang siapa kena siap dah. Sebab apa? Sebab isu kena keluar bilik yang keluar baru lah. Ya, kita dah siapkan hari yang sama. Okay, kita juga dalam sistem ni juga kita ada yang kita panggil sebagai multiple task. Okay, apa itu multiple task? Okay, siapa pernah dengar tentang multiple task? Okay, multiple task ni pula adalah satu kaedah ataupun satu function that allow user to specify more than one PM task and frequency. Contoh macam apa? Contoh tadi kita ada satu PM tu kita buat weekly. Dia pula setiap minggu kita kena servis. So dia akan jadi setiap 7 hari ke? Lepas tu dia ada pula monthly. Okay, mungkin setiap hari dia pergi, dia cacilah abuk. Tapi bila sampai monthly, dia kena tukar minyak hitam. Monthly berapa hari? 28 hari. Okay, apa yang kita akan buat adalah dalam sistem ni, dia akan allow function di mana dia boleh pilih pula task number untuk monthly ni. Sebab dalam PSP tu dia dah ambil task number weekly, dia akan keluar order checklist. Bila sampai dekat monthly,
Itu panggil sebagai multiple task. Ini contohnya lah. Setiap minggu dia keluar dia ni, dia akan keluar monthly. Ini macam contoh dia. Macam mana sistem akan dapatkan dia punya weekly dengan monthly punya order. Okay. Okay, once kita dah create dia punya priority maintenance, kita dah masukkan dia punya data, kita dah ada semua scheduling tadi. The important is kita kena generate. Kalau you tak generate, schedule tu tak ke mana. Dia duduklah kat situ, dia tak bergerak-gerak. Dia takkan keluarkan order, dia takkan pergi next punya scheduling. Sebab apa? Sebab function engine generate yang akan menggerakkan scheduling. Once kita generate, okay, di atas ni PM order generator in advance of the target start date. Contohnya kalau dia dah buat kita punya schedule tu pada bulan 9, mungkin seminggu sebelum bulan 9 tu dah generate dah untuk kita plan kerja kita. User boleh specify the date range of PM to be generated. Contohnya nak tengok yang sebulan punya ke, seminggu punya kerja ke, setahun punya kerja ke boleh. Kita ada date range. Okay, Seaworth generate the PM order once user confirm on the target start date. Okay, next, a focus of the PM order due in historical status can be viewed in annual PM report in the report module. Kita akan tengok nanti. Dalam kita punya report module tu, kita ada satu report dia panggil sebagai annual PM report. Dia akan ada color kat situ. Yang mana yang scheduling, okay, kuning. Kita generate order, ada hijau. Kita dah close, kalau merah. Kita boleh tengok report dia. Okay. So, dalam report module nanti, kita akan tengok di mana di dalam module report ni, kita ada dia punya range dia. Range of the word, range of the management report. Okay. So, report ni dia boleh keluarkan daripada sistem ataupun dia boleh export to Excel. Yang dia boleh gunakan sebab sekarang ni kita dah ada Power BI dan sebagainya. Dia boleh generate sendiri report tu. Okay. And then report ni kita boleh gunakan untuk kita punya documentation, accounting ke, nak tahu dia punya productivity, nak tahu performance of the maintenance dan sebagainya. Baik. Ini kita boleh report module ya. So sekarang ni kita akan masuk pada sistem ya. Kita tengok sistem. Bila dia register semua aset,
Dia boleh export aset dia keluar. Dia boleh export aset dia keluar dan dia boleh identify aset mana yang dia buat preventif, aset mana yang dia tidak perlu buat preventif maintenance. Mungkin ada. Apa kenapa? Kerana mungkin benda ni kontrak, masih lagi ada warranty. So supplier akan buat dia punya penyelenggaraan. Sebab aset masih lagi ada warranty. Okay, macam mana nak tahu? Senang sahaja. Daripada kita punya aset module ni, okay, kita dah tahu dah aset mana yang perlukan maintenance ataupun tidak. Kita tengok dekat sini lah. Okay, aset status. Klik dekat aset number. Okay. Nampak gambar dulu dah ada ya. Dekat sini dah ada image dia punya aset dulu. Kita nampak dia punya aset dia. Kalau ada warranty dia akan letak kat sini. Kalau ada kontrak dan sebagainya. Kalau in-house maksudnya kita kena buat sendirilah preventive maintenance tersebut. Okay. Di mana kat dalam ni juga dia ada dia punya order history. Kalau perlu mesti nampak kat daripada gambar. Nampak lah dalam di sana lah kan. Okay. Terus ada dekat sini, ada dekat bawah. Okay. Okay. Kalau kita dah klik pada ni, okay, semua dah klik pada modul aset ni. Cuba tengok dekat dalam ni juga, kita ada kita panggil sebagai mode history. Dalam mode history ni, kita orang dah tengok dah. Pernah tak kita buat preventive maintenance untuk aset tersebut? Kalau tak ada jadualnya, kita boleh klik. Macam mana tahu? Boleh lama ni pun tahu dah. Kalau depan dia, start dengan PM, maksudnya dia ada preventive maintenance scheduling. Kalau mode biasa, dia tak ada dia punya PM. Dia terus kepada site code year dan running number. Ha, mudah kan? Kita tinggal identify. Okay? Modul dah pergi tadi, sebab dah habis. Aku nak pergi. Yes. Okay. Tunjuk tambahan. Tuh, pasti terus-terusan. Tapi aku tak boleh buat dulu sini, tak lapar kan? Tambah aset. Eh, dia jatuh dalam game, boleh nampak skrin ni. Kalau kat capu ni, kalau kat capu ni, kan? Eh, kalau kat sini, warna-warnanya macam ni lah. Tapi korang tengok kat skrin tu warna-warnanya. Nampak nampak gelap sangat kan gambar? Kalau kat sini. Boleh buat aku. Dia nak buat banyak PM based on frequency.
Kita akan guna konsep multiple. So weekly satu punya schedule, monthly satu punya schedule, so kita allow. Okay, so just click button okay to proceed. Okay. Once kita click okay, dia boleh masuk pula dia punya information macam dia punya apa tadi, start date, end date dan frequency. Okay, apa beza dekat sini PM generation time? Ini orang kena tahu. Kita ada schedule dengan actual. Schedule meaning that once kita create schedule, order tu tak close ke, order tu cancel apa ke, sistem akan generate je. Tapi actual berbeza. Actual ni, kalau kita tak close order, dia tak akan keluarkan next PM. Dia berbeza. Once kita dah close order, barulah sistem akan buat calculation. Based on apa? Based on dia punya last actual end date plus dengan frequency. Bila next dia? So dia kena hati-hati lah kat sini. Dia nak pilih schedule ataupun actual. Okay, dia ambil dia punya frequency ini, dia masukkan target start date kat sini ya. Okay, once kita dah simpan dia punya data, kita klik button save. Nak tengok balik, klik dekat preventive. Pergi balik dekat PM schedule tadi, dia akan pergi balik kepada listing. So kat sini kita boleh guna button search untuk dapatkan balik information yang telah kita key in tadi. Kalau kita nak kemas kini macam mana? Klik PM number. Okay, klik PM number. Then kita boleh tukar balik information ni. Okay, contohnya kita tersalah masuk frekuensi ke, tersalah masuk dia punya start date ke, kita masih boleh ubah. Okay, kita masih boleh ubah ya. Okay, dalam kita punya ni, bila kita dah create dia punya scheduling tadi, okay, kita boleh pergi kepada button PM generation. Alright, dekat button PM generation tu nampak tak? Dia ada apa? Last generation perform. Last generation perform maksudnya dekat sini, bila kali terakhir you all generate order. Dan dia akan simpan kat sini sejarah dia tau. Contohnya, pada 10 hari bulan 6, dia dah generate 12 hari bulan Oktober punya jadual. So next year dia hanya boleh pilih 13 Oktober dan ke atas. Dia tidak boleh ke bawah ya, dia mesti ke atas. So kalau dia dah generate dah pada 10 bulan, tiba-tiba nak generate yang 8, tak boleh. Sistem tak allow. Sistem dah set dah, dia punya next tu mesti atas daripada last generation. Okay, dua ini kena hati-hati lah sebab kita ada case di mana dia orang tersalah generate dan dia nak undo, dia tak boleh undo. Dia tak ada function undo eh. Kalau delete? Delete pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh juga. Okay. So kat sini dia punya page generation dia. Contohnya kita ambil 13 Oktober sehingga. Okay, sebentar ya. Sehingga 19 Oktober. Kita akan buat preview dulu. Preview ni, nampak? Preview ni dia tak akan keluarkan lagi order. Preview ni sebenarnya dia hanya untuk listkan sahaja. Okay, dia akan listkan. Okay, pada tarikh yang tadi kita ambil ni, dia ada sebanyak 9 aset yang perlukan preventive maintenance. Kita nampak daripada sistem ni. Kalau lah dia nak print, dia ada button print kat bawah tu. Dia boleh klik button print, dia boleh check dulu aset-aset ni perlu tak dibuat preventive maintenance. Okay, dia sebabnya ada 10 tempat, contohnya hospital. Hospital, walaupun dia ada aset yang perlukan kerja, tapi tak boleh sendiri-sendiri buat. Sebab mungkin masa tu patient tengah pakai, doktor tengah pakai ke, dia kena minta permission dulu. Sebab tu dia kena inform orang. Kata ok, pada sekian tarikh dia kena buat preventive ni untuk aset ni. So dia orang mungkin akan ada aset standby yang dia kena ubah ke, dia kena tukar ke, supaya kita boleh buat maintenance pada aset tu. Yang tempat-tempat yang critical lah, macam OT kan, macam bilik X-ray. Sebab benda tu dia orang mempunyai setiap hari. Okay, so penting untuk dia notify dia punya user sebelum dia buat preventive maintenance. Okay, dalam ni, bila dia dah confirm semua ni, kata dia perlukan preventive maintenance, dia boleh klik button generate.
Okay, what strategically you want to generate, kita akan tanya ya. Are you about to generate PMO order from the effective schedule, ada 9 tadi kan? Okay, continue. Okay, kalau kita klik okay, dia akan generate. Kalau kita klik cancel, dia akan generate. Sekarang ni kita klik continue. Okay. So, dia akan generate order tersebut. So, nak tengok order yang telah kita generate tu. Okay, cara dia adalah pergi balik pada modul prevent. Sorry, modul work order. Sistem akan listkan semua work order yang telah kita generate hari ni. Ada tarikh dari situ. Semua work order yang telah kita generate pada hari ini. Terdapat 9 work order baru. Okay. So, order-order ni semua, kalau dia akan jadi merah, open. Kalau kita dah completed, dia akan jadi color. Sekarang ni, saya nak semua cuba masuk modul yang telah kita go through. Dan kita akan try dalam setiap modul ya. Okay, kita boleh mula dengan kita punya modul dashboard. Okay, ni kita punya reporting. So, boleh try. Kalau ada masalah, boleh bertanya ya. Okay. Contohnya dekat sini kita ada fokus untuk modul work request. Okay, formula open, order raise, cancel dan juga close. Kalau nak tengok details, just click dekat dia punya status. Okay, dan sistem akan buka dalam modul. Alright, so kat sini kita akan nampak okay, semua work order yang open lagi. Kalau tengok details, just click dekat kita punya date receive. Okay. Alright. Dekat sini akan nampak dia punya detail dekat dalam ni. Macam biasa, kita boleh generate kepada order. Baik. Kalau perasan dia dekat dalam ni, bila kita klik daripada dashboard, dia hanya akan nampak yang open saja. Kalau nak tengok semua, kena guna kita punya search criteria kat situ. Daripada search criteria, okay, kita boleh search kat bawah ni by status. Okay, kalau ada di perasaan, sekarang ni request tu dia akan jadi, request status tu akan jadi open lah. Okay, so cara nak clearkan dia, klik pada button pangkal ni. Dia ada drop down, so boleh ambil semua. All except close and cancel. Dan klik button search dekat sini. Kita akan nampak balik ada sebanyak 161 record. Setiap of tadi kita ada sebanyak 53 record yang open sahaja. Ok, ini boleh faham ya? Ini kalau kata ada image yang kena kita ambil, image dia akan nampak lah. Mari kita klik pada gambar tersebut. Seterusnya kita akan tengok sekarang ni dekat dalam modul
Okey, kalau ni dia boleh search. Okey. Sama juga kita cari untuk semua order kecuali cancel dan close. Okey, cuma ni kalau dia tengok dalam kita punya order ni dia punya detail lagi banyak kan. So kita klik order number. Alright. So dia punya tag mesti lagi banyak dia boleh request. Okay, tag yang seterusnya ni kita boleh buat assign to. Okay, so saya nak sekarang ni semua orang cuba generate satu order dan try isikan semua information ni. Okay, dari perspektif you akan nampak lah macam mana kita masukkan dia punya maklumat tu, yang mana yang kita boleh type itu pun yang mana kita kena select daripada dia punya modul lain. Okay, semua boleh login eh, cuba dulu. Sekiranya benda ni adalah preventif, okay, kita boleh nampak dalam modul ni dia punya PM checklist dia. PM number,
sorry, order number, status, PM task number dan juga checklist attachment dia. So dia boleh print daripada sini juga. Okay, checklist ni boleh print daripada modul order juga. Selagi order ni tak tukar status kepada close, semua information dalam ni kita masih lagi boleh update lah. Contohnya kat sini, kita nak masukkan maklumat lain, okay, kita boleh klik pada button yang ada kat sini. Untuk dia gunakan search criteria ni untuk mengurangkan dia punya data ni lah, data loading lah. Kalau kita keluar daripada modul, okay, contohnya akan keluar daripada modul ni. Okay, saya keluar daripada modul, kita masuk balik modul tadi. Okay, alright, boleh, ni lagi tengok. Okay, by default sebenarnya dia akan filter dekat sini semua kecuali keluarkan cancel. So kat sini kita keluarkan dia punya dulu data di situ. Okay. Seterusnya kita akan tengok pada modul asset. Okay. Modul asset pun sama juga function dia. Sekiranya kita ada attachment, kita boleh nampak gambar mesin tersebut daripada listing ni. Untuk modul asset yang terbaru ni, kita ada function untuk kita print barcode. Okay, so apa yang dia perlu buat adalah dia kena ada printer yang sesuai lah untuk print stiker ni dia dah berikan. Dia ada dua cara. Okay, kat sini dia ada QR code juga. Okay, dia boleh submit. So dia ada dua option lah, nak ambil format QR code ke nak ambil format barcode. Kalau dia nak masukkan logo pun boleh. Dia boleh klik button logo. Dia boleh klik kedudukan logo tu nak letak di mana. So dia akan nampak logo dia kat situ. Dia bergantung kepada dia punya format sticker dia. Okay. Nak masukkan detail lagi, asset number nak letak kat mana. Contohnya saya ambil letak dekat bawah ni kan. So kita klik button submit. Dia dah nampak asset number. Asset description pun dia letak button di bawah juga, submit. Nampak? Jadi maklumat dia akan berubah lah mengikut pilihan yang kita pilih tadi. So secara keseluruhannya kalau ikutkan, dia akan letakkan hanyalah format tu sahaja. Okay, button-button lain ni seperti logo, dia punya asset number, asset description ni adalah optional. Okay, dimension untuk size ni pun dia boleh buat juga, tinggi, lebar dan sebagainya yang boleh pilih juga. Okay. So dia ni akan memudahkan kos lah daripada dia print dekat kedai, itu dia boleh pilih sendiri. Cuma dia kena beli printer yang sesuai untuk print dia punya stiker ni. Okay. Di dalam modul asset ni kita tengok, alright, information seperti asset number, asset description. Okay, benda ni boleh dikemaskan lagi. Kat sini kita ada function. Contohnya kita tambah maklumat kepada asset description kan. Lebih type dan klik button save. Okay, maklumat tu akan disimpan. Contohnya sekarang ni saya masukkan maklumat dan klik button save. Okay, terus sistem akan masukkan. Okay, maklumat successfully update record. Untuk backup, just balik dan klik balik button save tersebut. Okay.
siapa ada soalan untuk modul ni? Boleh faham eh? Dan juga perimakro. Okay. Okay, beza dengan aset, dalam kita punya location ni dia ada inventory. Contohnya dalam bilik ni kita boleh masuk apa inventory kita ada, seperti meja, kerusi, karpet dan sebagainya. Ini adalah aset yang beli dengan location. Dia akan listkan juga. Sekiranya ada history order, kita boleh nampak terdapat 15 rekod penyelenggaraan yang pernah kita buat dekat location ni. Okay. Sekarang dengan dia punya cost. So kita dah tahu apa dia punya cost penyelenggaraan untuk bilik tersebut. Tahu detail lagi, boleh klik pada buku order number ni. Okay. Dia akan pergi pada modul order terus. Okay. Dahlah, untuk kita cari balik data tu. So, kalau kita tengok sekarang ni, dia punya rekod penyelenggaraan itu, dia dah simpan di dalam buku order, dalam aset atau dalam location. So, dia ada tiga option untuk dia cari semula rekod penyelenggaraan tersebut. Dia lebih mudah. Dia punya cara pencarian data. So setengah orang tu dia familiar guna model-model kan. Ataupun setengah orang lebih suka guna model asset atau location. So kita ada option kat situ lah. So, untuk sekarang kita akan buat exercise. Saya nak you all kat belakang tu 2 orang. Dekat depan ni kita buat 3 orang. You boleh study dalam group. Okay, macam mana nak masukkan you punya data tu. Nanti kita akan panggil seorang wakil untuk buat demo kat depan ya. So, saya bagi masa selama 10 minit. Boleh? Boleh. Alright. Kalau tak faham, boleh tanya dulu saya ya. Okay. So, you all buat dulu group. Nanti kita akan pilih satu nama, dia akan buat demo kat depan ni lah. Okay. Thank you.
diangkatkan seorang Nabi yang dikenal. Insinyur. Thank you.
Pasti dalam data dari kos tu, tapi tak cantik sikit nak punya graf ni. Banyak-banyak. Kos ke gambar dan sebagainya, boleh guna dia punya option selepas button save.
So selagi tak simpan tu, Ali tak boleh masukkan maklumat-maklumat lain. Dia punya first step lah. First step, okay, masukkan dulu basic. Lepas tu baru boleh masuk cawan pun lain. Okay, boleh faham Aris? Faham. Okay, terima kasih Aris. Okay, panggil Aris. So kita panggil grup yang kedua. Grup kedua, siapa nak volunteer ke sini? Saya, kan? Okay, kita panggil Zai. Panggil daripada grup yang kedua ya. Zai, you ni tolak Zai. Okay. So untuk grup kedua ni nak buat demo untuk modul mana? Modul SM? Modul? Ah, okay, modul work request. Okay, kamu boleh work request ya? Boleh mula ni. Betul. So dia akan buat new work request. Okay. Saya cuba. Mesti kita masukkan. Ni pun sama ya, jadi kalau tengok dia punya modul ni limited, dia hanya ada satu tab sahaja. Okay. So dia akan masukkan dia punya work time. Semua ni adalah dia punya drop down lah. Okay. Kat sini tak boleh tag eh. Hanya yang boleh tag tadi adalah problem description dia. Betul. Setiap ni dia punya notes dia lah. Note tambahan dia. Okay. Baiklah, untuk yang modul yang terakhir, kita akan tengok juga pada modul report. Okey, di mana kalau kita tengok dalam modul report ni, okey, pertama sekali kita akan boleh pilihan dekat sini by kategori. Kategori ni kita pecah dia mengikut modul ataupun custom. Pasti contohnya kita akan buat report yang special untuk hanya digunakan oleh site tersebut. Okey. Contohnya sekarang ni saya pilih modul asset. Okey, ini adalah report yang terdapat pada modul asset. Asset details, downtime, asset list, maintenance history, build economy repair, failure type by category, maintenance failure ataupun time taken to repair, maintenance taken to repair, feature memories forecast dan juga asset list profiling. Okey. Ini semua adalah standard report yang terdapat di dalam sistem CMMS. Okay, cara nak menjana report, kita boleh klik kepada report ni. Okay. Cara ni dia senang je. Kalau kita bawa kita punya mouse, okay, kalau ada dia tengok, kalau dia letak gambar seperti ini, dia tak boleh klik lah. Okay, kalau ada gambar tangan macam ni, kita boleh klik sini. Kita boleh sentiers. Kita akan buka dulu. Parameters. Parameters untuk menjana laporan tersebut, sekiranya tidak mahu membuat pilihan, terus klik pada button generate. Okey, sini dia lama sikit sebab dia akan ambil semua data. Ok,
Okay, kalau kita ada semua, kita ada lebih daripada satu site dan sebagainya, data ni akan diskaun. Data-data ni kita boleh email, kita boleh print ya. Dekat sini, kalau maklumat information ni banyak eh, panjang kat sini, okay, kau kena tengok dulu lah sebelum print. Takut dia tidak muat dekat format tu, kita boleh tukar paper size dan sebagainya. Kategori kedua yang kita ada adalah employees. Okay. Hari ini notice tak ya, kalau kata modul tu kecil, report dia pun sikit. Lagi besar modul tu, lagi banyak report yang boleh kita jana. Sebab dia punya information dia banyak. Okay, dengar sekarang ni, employee kita ada 3 report. Cuma kita ambil model. Ni ada lebih daripada 3 report eh. Kalau kita ambil asset, lagi banyak report dia. Sebab asset ni dia simpan banyak history dia. Banyak kita punya daripada set. Kalau kita ambil material, kalau kita ambil preventif, preventif pun banyak. Okay? Contohnya kita klik pada PM Compliance Chart. Okay, dia punya report ni dah berbeza. Tadi listing kan? Sekarang report ni by chart. Okay, klik pada generate. So dia dah keluar lah maklumat dia kat sini. Okay, so daripada PM Compliance Charts ni, apa yang kita nampak, dia akan discountkan information dari dua, satu daripada modul preventif, satu lagi daripada modul order. Okay, macam mana dia buat? Pertama sekali, apa yang kita akan tarik, contohnya macam overdue, dia akan tarik semua PPM yang telah kita generate kepada order dan status dia perlu lagi close. Okay, dia akan jadi overdue dekat situ. Schedule maksud dia adalah data yang kita ambil daripada modul preventif. Yang telah kita schedulekan. Plus kat sini pula maksud dia adalah data yang telah kita close di dalam modul-modul. Maksudnya kita generate dari modul dan kerja-kerja tersebut dah kita laksanakan. Okay, modul tu dah tukar status kepada close. Pending di sini adalah dia belum lagi close modul tersebut. So status dia akan jadi open. Tetapi benda tu belum lagi overdue. Kan? Kalau dia dah close ataupun overdue, maksud dia, dia close lebih daripada target dia. Cancel adalah yang dia cancel order tersebut. So dia akan mengikut status lah di sini. Status order tersebut. Okay? So ini memudahkan lah sekiranya kita nak buat report kepada management. Thank you.
produce terusnya material. Material terdapat report seperti material transaction, purchase proposal, stock balance dan juga stock values. Okay, pada report seperti biasa, purchase proposal, generic. Sistem akan listkan aset yang perlu dipurchase. Okay, berdasarkan kepada apa tadi? Berdasarkan kepada dia punya balance masa, berapa dia punya reorder level, berapa dia punya maximum level dan juga advance reorder level. Okay. Contoh kat sini dia punya maximum dia 10. Okay, so dia akan advance dia untuk top up lagi lah 5 untuk dapatkan kepada maximum. PM order list, PM order by category, PM schedule, time based schedule dan juga PM by man hours, estimated labor. Juga dari pemerintah final, kita akan listkan order yang diassign kepada user yang login. Okay, contoh tadi kita gunakan username admin. Bila dia login sahaja, dia akan nampak order yang diassign kepada admin tersebut. Okay, kita akan listkan. Contohnya terdapat 10.
record ya. So dekat sini ada dia punya tarikh, order number, description, work time, work rate, start date dan juga status bagi order tersebut. So memudahkan user bila dia login dalam sistem sahaja, dia akan nampak terus apakah work order yang masih lagi pending dekat dia punya report dekat sini. So tak perlu lagi lah user tu pergi dalam modul work order dan search one by one. Dia boleh guna dekat kita punya dashboard ni. Boleh faham ya? Maklumat penting untuk kita tahu dekat sini berkaitan dengan modul administration dekat sini. Okey, dalam kita punya slide sebelum ni kita dah tengok modul administration ni adalah satu modul yang kita boleh control user punya accessibility. Okey. So penting ya untuk kita faham modul ni sebab nanti kalau kita jadi sebagai pentadbir sistem, okey, maklumat ni kena isi by pentadbir sistem sahaja. User ni tak boleh isi maklumat ni. Okay, for example, kat sini kita tengok apa-apa yang ada ya. Okay, apa yang ada dekat atas ni, semua maklumat ni adalah yang diambil daripada modul-modul tu sendiri. Okay, semua maklumat dari dekat atas ni tak perlu isi pun. Okay, tapi kalau kita nak ubah, pasti lagi boleh. Sebab maklumat yang kita isi dalam modul administration juga akan disimpan dalam modul employee. Okay, yang penting sebenarnya dia punya accessibility ni. Pertama, kita pecahkan mengikut modul. Okay, kita faham. Full access maksudnya dia boleh save, dia boleh print, dia boleh update. Hidden maksudnya dia tak nampak modul tu. Okay, kalau read only, dia boleh nampak tapi dia hanya boleh baca. Dia tak boleh edit, dia tak boleh save, dia tak boleh create new one. Okay. Okay, dekat dia punya operational permission. Ini banyak eh. Banyak saya tengok ya, user-user kita banyak buat kesilapan kat sini. Contohnya, dekat kita punya sistem ni, kita ada satu function, dia restrict to web request mode only. Bila dia klik button ni, automatik user tak boleh masuk dalam sistem. Sebab function ni sebenarnya, sekiranya dia purchase web request tu. Sebab itu kita jual separately. Kalau dia kata dia tak purchase license tu, tapi dia klik button tu kat sini, dia tak boleh login dalam sistem. Sebab apa? Sebab tak ada pun modul tu. So kat sini kita kena hati-hati ya. Permission kat sini. Sama juga dalam order. Okay, kita boleh ada function restrict view assign order only. So tiba-tiba dia kata saya masuk dalam sistem, saya hanya nampak 5 je. Tapi sebenarnya dalam sistem tak ada 200 order. Sebab apa? Sebab dia dah ada limitation kat situ. Kalau order tu kita tak assign kat dia, dia tak boleh nampak pun. So dia kena hati-hati lah permission kat situ ya. Kembali kat situ lah yang orang banyak berkesilapan. Okay, sama juga dekat dia satu lagi ya, dekat kita punya site ni. Okay, nampak tak dekat atas ni dia ada function allow access to all site. Sebenarnya benda ni pun akan ada effect pada modul master. Kalau dia tak ada permission ni, modul master pun limited view dia boleh nampak. Dia mungkin hanya boleh nampak department contohnya. Dia tak boleh nampak dia punya work rate, work time. So dekat sini dia ada dia punya control juga. Portrait, kalau kita nak access ni lah mana portrait dia boleh nampak. Okay, dari report pun kita boleh control apa report dia boleh nampak. Okay, by default kita akan isi nampak semua. Tapi as a system administrator dia boleh control modul-modul tu. Baik, kalau semua sudah faham. Okay, terima kasih saya ucapkan. Kita akan rehat. Okay, untuk kita sambung semula pada sesi petang ni. Okay, terima kasih. Jumpa semua untuk makan dan minum ya. Baik, terima kasih semua. Kita dah komplit penerbangan ini selama 2 hari. Okay, saya ucapkan terima kasih kepada semua. Tapi sebelum tu, kita ada sedikit pop quiz. Okay, pop quiz ni ada. Okay, bagus.
maintenance. Ah, maintenance management. Alright, thank you. Kurang soalan saya.